Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kita sekarang dalam sharing chess learning number 8. Dalam sharing chess learning number 8 ni kita akan membincangkan tentang The King's Gambit, only for the romantics. Okey, untuk King's Gambit opening ni, dia punya opening ni dia under kategori open system. Okey, macam saya cakap ada 3, open game, semi open dan close game. Okey, King's Gambit ni is considered as open game. Cumanya dia mempunyai nilai yang sangat sentimental sebab permainan dia sangat cantik kerana dia akan bermula dengan putih menawarkan gambit, menawarkan sacrifice for the sake of development, tempo and space. Okey, dia ni bermula daripada dulu lagi, daripada 1900, daripada zaman dulu lagi King's Gambit ni. Untuk mendapatkan inisiatif, dia sacrifice awal. Cumanya setelah dia banyak kali dia bermain dalam banyak main, dapati at the highest level dia not that advantage. Jadi top grandmaster, top player, top players daripada zaman dulu sampai sekarang biasanya kurang bermain King's Gambit kerana didapati memang bila betul-betul punya calculation, white akan berada dalam disadvantage. Setelah banyak pembelajaran, banyak pengalaman bermain King's Gambit, putih tidak beberapa advantage. Jadi ini telah menyebabkan opening ni agak kurang popular. Akan tetapi kepada permainan yang bukan top, maknanya daripada 2000 ke mungkin 2200 ke bawah apa, tidaklah bermaksud game ni tak best sebab dia penuh dengan dia sacrifice, penuh dengan inisiatif, both side boleh menang kalah. Jadi dia ada specialty sendiri. Jadi dalam sharing chess learning kali ini saya akan membincangkan tentang salah satu game saya putih lawan hitam, rapid game 10 minit, no increment. Putih rating 1818 dan hitam rating 1770 macam tu. Okey. Jadi dalam sharing chess learning kali ni kita akan bincang tentang King's Game for the romantic ni sebab dia mempunyai nilai estetika yang tersendiri. Okey, tanpa berlengah masa mari kita tengok Okey. So kita saya start dengan E4 E5. Okey, so macam biasa saya cakap sekali lagi sebab saya terpaksa perlahan pada yang kurang biasa tentang pengetahuan tentang opening untuk cover sekali untuk perbincangan dengan mereka yang kurang biasa dengan opening moves. Sekali lagi, open game, semi open dan close. Apabila E4, E5 maka ia dikatakan open game. Okey. Saya terpaksa cerita pasal opening sebab yang ni dia special. Cerita pasal opening baru kita cerita pasal King's Gambit. Dalam cerita ada Queen's Gambit kan, yang ni King's Gambit. Kalau real romantic, aesthetic, sacrifice, getting initiative, then this is the King Gambit kalau siapa yang belum kenal. Okey, untuk permulaan biasanya E4, E5 ni yang antara common antara opening yang biasa ialah contohnya Ruy Lopez ataupun kita katakan Spanish game ataupun kita ada game yang 4 knights defense. Okey, ataupun ada yang kita katakan Gyuko piano. Okey, ini antara yang common untuk E4, E5 punya game. Untuk E4, E5 ini antara 3 atau 4 opening yang biasa akan berlaku. Okey, tetapi daripada sudut sejarah dia memang terkenal daripada dulu, dia dikatakan King's Gambit yang mana putih jalan dengan F4. Dari sini dengan offer sacrifice dia akan apa yang akan berlaku dengan offer sacrifice nampak macam boleh capture secara free, tetapi dia telah meninggalkan space yang sangat besar di center. Jadi kalau kita tengok move ni nampak ni 1 2 3 4 dengan hanya sacrifice satu material kita berada ke hadapan dalam bentuk putih berada ke hadapan dalam bentuk space dan tempo.
okey, tapi dia punya king safety a bit dodgy lah, a bit ada pada dalam keadaan yang bahaya lah. Tapi itu prinsipal dia. Disebabkan dia punya kecantikan tu sebab dia imbalance, dia very unique, very robust opening. Dan kebanyakan orang tidak beberapa gemar sebab dia punya variation banyak sangat. Jadi kalau tak biasa, dia nombor satu variation banyak sangat, dan dia ni diconsider sharp opening. Apa yang maksud sharp opening ialah each and every move must be move correctly. Sebab kalau tak berapa move correctly, respon yang tak betul, maka ada kemungkinan akan terus kalah. Jadi kebetulan ada game saya yang saya boleh tunjukkan macam mana King's Gambit, macam mana daripada saya bermain King's Gambit pada hitam yang kalau dia tak biasa, dia akan berada dalam completely territory yang dia tidak biasa. Kat situ kita cuba. Tapi kalau dalam level 1800 ke 2000, sepatutnya as kita punya rating meningkat 1800-2000, kita dah mula study lah. Yang mana saya cuba mula study, saya cuba bila ada setiap kali game, bila ada peluang, saya cuba masterkan King's Gambit ni. So saya ada sambil tu saya ambil peluang untuk study sambil kita bincangkan tentang King's Gambit. Okey, E4 E5, lepas tu F4, E takes E5. Okey, move saya seterusnya ialah saya buat knight F3. Jadi dalam knight F3 ni ialah saya telah dia antara yang selamat sekali sebab kita nak menghalang daripada queen check. Ni adalah move yang paling selamat sekali. Ada banyak variation. Pertama sekali macam saya cakap tadi, dia boleh variation D4, dia boleh variation yang mana akan keluar knight C3. Dia ada beberapa variation. Yang ni variation yang terbaru sekali, antara yang paling dipopularkan oleh Magnus Carlsen. Dia very top player. Macam Magnus Carlsen ni, dia ada macam something yang kita katakan dia punya ego dia untuk create variation baru yang dia sendiri explore, dia yang maybe dia yang perkenalkan, dan mungkin atas nama dia lah. Tapi memang kalau Magnus Carlsen, variation dia keluar knight C3. Tapi saya tak biasa sangat dengan knight C3 tu. Tapi kita bila membincang ni, kita membincangkan tentang mainline. Jadi mainline ni nama dia King's Gambit dan King's Gambit Accepted. Okey, sebelum kita terus lagi, jadi hitam dia ada choice untuk text the hitam ada text nama dia King's Gambit Accepted. Okey, kalau dia tidak terima, katakan dia menjalankan dengan D6, kita kata King's Gambit decline. Ni bukan Queen's Gambit macam dalam cerita dalam Netflix tu This is King's Gambit. Okey, ni decline, maksudnya dia tak ambil. Jadi dia another variation. Tapi luckily dalam permainan kita dapat pergi ke the main line. Okey, the main line. Apa yang berlaku, dia ambil, jadi saya keluarkan knight F3 dalam hal ni ialah untuk mempertahankan queen daripada check. Okey, tapi kita dapat control white dengan pawn ni, kita dapat, dan saya bersedia untuk keluarkan saya punya pawn, dan saya ke D4, dan saya bersedia untuk keluarkan bishop sambil untuk menyerang ke F7. Itu prinsipal dia. Sacrifice a piece and then kita gain in term of space, gain in term of tempo, kelajuan untuk attack dan mengkontrol initiative. Okey, dalam hal ni kita ada psychological advantage kalau black tidak biasa macam mana nak refute, macam mana nak melawan dengan King's Gambit. Okey, so bila saya jalan situ, jadi dia pergi kepada main line. Main line akan memang betul, main line untuk respon yang terbaik oleh black dalam main variation ialah G5. Daripada dalam G5, basically G5 cuba untuk masih untuk menjaga
pawn di F4. Okey, ni main line dia macam ni. Okey, bila macam ni kita progress dengan dalam game ni, memang kita progress dengan main classical line. Okey, jadi bila ada pawn di sini, okey, saya punya respon ialah H4. This is classical. Maksudnya kita menyerang the one that support dia punya F4. Cumanya kalau kita rajin main dan kita rajin belajar tentang variation, jadi kita akan berada King's Gambit ni, kita ada advantage kalau kita sebenarnya tahu line dia dan kebiasaan yang kita lawan. Black yang lawan biasanya dia kurang mahir sebab variation dia terlalu banyak tadi. Decline, accepted, keluar knight F3, sama ada keluar D4 dulu ataupun keluar bishop C4 dulu. Jadi dia ada banyak variation, tapi this is the main line. Okey, dalam main line dia memang macam tu, keluarkan H4 untuk attack dan move terusnya ialah G4. Jadi G4 dia kata relax sebab kita masih akan keluarkan pawn kat sini, bishop kat sini, knight kat sini, dan semua center kita masih dalam kontrol dengan intention untuk akhirnya serang pada F7 dengan king dia yang in a jeopardy. Okey, jadi bila dalam line ni dia punya variation sama ada nak pergi ke G5 ataupun pergi ke E5 ataupun kembali, mungkin tak ada kembali lah, ada satu variation mungkin boleh balik ke G1. Okey, jadi bila jalan ke G4 untuk menghalang, saya masih meneruskan kepada variation. So saya pergi ke knight E5, which is the variation. Masih bersedia untuk pawn pada D4, bishop pada C4. Okey, king ni memang dia macam tu, tapi ironically dia akan seolah-olah bila as the game progress, kecantikan King's Gambit ialah as the game progress, paradoxically nampak macam as if sebenarnya White's king is much safer as compared to the black, yang mana kita akan nampak kemudian ya. Okey, jadi dia reply dengan E6 untuk menghalang. Jadi sebenarnya dah bila sampai kat sini dia ada variation lah, ni dah jauh lah, saya pun tak berapa pasti the best respon lah, tapi bila dia pergi ke, dia ada boleh bergerak ke D6 untuk halau ataupun dia gerakkan knight apa, tapi so apa saya buat, saya dapat, tak ada masalah, boleh dapat pawn dia. Tapi apa yang saya nak tunjuk dalam King's Gambit ni, sebab dia ada possibility kalau you tak biasa, tiba-tiba you jumpa dengan King's Gambit, putih tengah figure out ni macam mana dengan dia abnormal, dia punya pawn structure yang nampak lompong, macam mana dia nak fikir untuk castling kan, padahal dia punya pieces semua tidak boleh develop lagi, knight dia macam mana, pawn dia semua berada dalam disarray. Okey, so apa yang berlaku ialah seterusnya selepas saya makan, okey dia makan, saya take, so saya masih menyerang lagi pawn dia. Macam mana king nak settlekan dia? Kita dalam tempo, all is disrupted dengan initiate, hanya berdasarkan daripada sacrificing the pawn, dan of course kena tahu variation dia. So saya masih dalam proses untuk study lagi, untuk bagi kukuhkan lagi macam mana untuk bermain ni, King Gambit accepted, King Gambit decline ataupun accepted, and then ada variation yang terkenal, contohnya Fisher's defense, Cunningham defense, yang saya masih tidak berapa mahir lagi, tapi bila ada peluang saya cuba bermain banyak kali supaya kita makin lama makin faham di mana kelemahan bermain King's Gambit, macam mana kita nak maximally exploit black punya position. Okay, so saya dah bersedia. Alright, dia cuba relax untuk developkan knight dia, tak ada masalah, so saya take. Now actually saya sudah dapat 2 pawn berbanding 1 tadi, hanya dia punya respon tu tidak beberapa betul, dia dah pening dah ni, kalau ikutkan sudah pening. Okey, tapi tidak bermakna putih tidak bahaya, kalau salah main memang putih pun boleh kalah. Alright, dia ni still novel diamond, so saya expect dia akan cuba castling. Kita kalau main King's Gambit as a white,
cuba kejar tempo. Okey, bergerakkan bishop, ready untuk keluarkan pawn, ready untuk keluarkan knight, mungkin keluarkan bishop somewhere dan ready untuk castling. Okey. So dan akhirnya, walaupun ni permainan singkat, tapi memang itu efek dia. Akhirnya dia membuat kesilapan dengan belum lagi, sorry, dia keluar sini, dia keluarkan knight untuk halau, tak ada masalah. So saya check, bila check, dia keluarkan, okey, dekat sini, bila dia check, dia keluarkan, saya keluarkan ke pawn ke d4. Okey, dia sebenarnya, yang ni ada saya nak terangkan konsep. Yang ni, konsep ni susah sikit nak faham. Semenjak 2 menjak ni saja saya baru faham. Nama konsep ni lah konsep of danger level. Danger level tu maksudnya macam ni. Bila ada pawn tadi dalam serangan ke bishop tadi kan. Okey, bishop ni. Apakah move kita yang lebih berbahaya pada dia? Apa yang lebih berharga daripada bishop ni? Jadi kalau lebih berharga katakan king, kita akan cuba cari move yang check dia. Jadi it's a forcing move. Danger level dia naik, kita kena fikir danger level yang lebih tinggi daripada dia. Saya memang ada masalah ni, saya mungkin boleh lari, okey, tapi move yang saya boleh fikir ialah danger level. Jadi saya cuba cari apakah yang boleh menyerang king dia. Dalam hal ni tak ada yang boleh menyerang king dia. Apa yang lagi nilai lebih tinggi daripada bishop ni, nilai dia queen. Jadi tu cara kita berfikir, danger level. Kita kena fikir, okey, sekarang move macam ni, adakah aku ada option yang boleh menyerang nilai yang lebih tinggi daripada bishop ni, supaya dia terpaksa berfikir untuk respon terhadap threat tu. Contohnya katakanlah tiba-tiba kita letak bishop ni kat sini, jadi dia kena fikir, dia kena larikan queen ni. Itu nama dia danger level. Okey, dalam hal ni tidak ada, kecuali sama level bishop dan knight. Jadi apa yang saya fikir, so saya naikkan pawn ke d4, jadi kita sama, challenge dia punya danger level. Okey, dia boleh makan, saya boleh makan, tapi saya bersedia untuk makan, dah dapat in advantage of 2 knight. Nampak, itu danger level, kita naikkan danger level dia. Okey, so bila dalam hal ni knight dia terpaksa fikir, kalau aku makan, hitam makan bishop pada b4, then saya boleh makan pada dia, dan ada possibility kita danger level tu higher than dia punya serangan pada bishop tu. Jadi yang ni saya tidak pasti lalas. Bila dengan dia kelang kabut macam ni, saya pun tidak pasti kenapa dia boleh jalan ke H5. Tapi this is that's the strength of King's Gambit lah. Jadi dia terpaksa fikir, dia disrupt dia punya. Katakan dia dah ada ready opponent ni, dia dah biasa E4, C5 untuk lawan, katakan dia lawan dengan Ray Lopez hitam, S black, dia mungkin dah biasa dengan variation ni. Tapi King's Gambit put our opponent in a uncharted territory. Okey, jadi disebabkan tu, so saya take dia punya knight. Dia check. Okey, asalnya dia berniat untuk nak dapatkan check danger level tadi, dia pun upgrade dia punya danger level, check. Tapi dia tersilap buat calculation, sebab saya naik saya. Okey, kalau dia makan pawn saya untung 2, tapi saya boleh makan knight dia. Kat sini dia buat silap. Sebenarnya dia dah terbuat silap disebabkan kita dah disrupt kalau kepada mereka yang tak biasa. Jadi permainan ni menunjukkan bagaimana kita boleh dengan menyebabkan dia uncomfortable, dia boleh melakukan kesilapan. Okey, bishop pada H6 untuk menghalang queen saya take, dan masa ni okey, dia tunggu. Okey, masa ni 8 minit ke 8 minit. So at this moment 1, 2, 3 dan black at this moment ada 1. So saya 2 piece up. Okey, of course dalam keadaan macam ni, apa yang black nak buat? Cuma yang ni saya main psikologi sikit. Saya dah tahu saya dah disrupt dia punya psikologi untuk variation dia. Jadi yang ni saya pergi buat kerja lain dulu. Saya pergi dapur,
pergi dapur. Masa tu lebih kurang 8 minit dia, 8 minit saya biar 2-3 minit dia tunggu. So staring. Jadi biasanya bila orang dah losing dalam dua tu, dia akan cuba dapatkan serta inisiatif lah, cepat-cepat queen ke, dia cuba fikir. Saya bagi dia cool down dulu dan dia tengok macam mana. Sebab lepas saya makan, dia makan, lepas tu dia makan, okay, saya cakap dia makan, saya dah ready untuk makan rook dia. Lepas makan rook, saya boleh dapat rook dia. Lepas tu basically in a major advantage lah. So disebabkan tu saya tunggu, saya pergi dapur dulu, saya pergi buat kerja kejap, tunggu 3-4 minit biar dia stress, tengok macam mana dia tersilap. Dan akhirnya dia resign tanpa saya perlu meneruskan. Tapi actually I'm in a winning position lah, ready untuk check. Lepas saya check, saya nak makan rook ni ataupun saya makan bishop dulu. Bishop makan, lepas tu saya check, lepas tu saya akan dapat balik. Ini pun ready untuk castling ke contohnya, ataupun ready untuk makan. Jadi totally in a big advantage. Okay, jadi secara kesimpulannya, dalam game tadi kita cakap tadi, this is saya nak memperkenalkan, kalau yang tak biasa, The King's Gambit. Because of nilai estetik dia, saya cakap for the romantics lah. Bukan romantics dari sudut romantic loving ni. Romantic maksud saya ialah ada orang dia main chess, dia praktikal, katakan dia jalani. Jadi yang ni praktikal lah, safe, sound, bishop keluar sini, knight, king castling, bishop keluar kat sini. Jadi it's like a safe opening. Tak ada itu kita katakan those who are going for a practical opening, practical safe, jadi tak initiative. Jadi opposite to person who is practical is the romantics. Dia suka yang ada nilai-nilai estetika, tip the balance, robust, imbalance, asymmetry. Macam mana kita nak thrive dalam this kind opening. Okay, saya rasa itu saja. Mungkin kita akan bincang lagi tentang opening dalam King's Gambit lah. So ada banyak lagi, King Gambit, Decline, dan bermacam-macam jenis variation lagi. As kita progress along, saya learn lagi, kita cuba banyak belajar, bermain lagi dalam King's Gambit. Semoga dapat belajar. Tapi mana-mana yang saya sempat share dulu tentang King's Gambit, psychological age, kalau kita lebih sikit kita punya faham variation dan macam mana nak take advantage as a white dalam menentang black menggunakan King's Gambit. Okey, saya rasa itu saja. Semoga bermanfaat dan kita berjumpa di video yang lain.